Yang seterusnya, adakah terdapat perbezaan pendapat ulama berhubung dengan keharusan menggunakan hadis-hadis dhaif untuk fadail amal atau targhib dan tarhib? Adakah terdapat perbezaan pendapat ulama berhubung dengan keharusan menggunakan hadis-hadis dhaif untuk fadail amal atau targhib wa tarhib? Fadail amal ni gini dulu, kita kena tahu dulu. Fadail amal ni kelebihan amalan. Misalnya ngapa Quran, kelebihan dia gini. Adalah disebutkan, dikaitkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelebihan amalan, misalnya amalan gapo-gapolah. Semaya sunat gapo-gapo. Ah, itu berkenaan dengan kelebihan amalan. Targhib dan tarhib ni nak menggalakkan orang suruh buat benda baik, benda molek. Ada sebutkan pahalanya begini-begini. Itu tarhib, menakutkan orang. Jadi menakutkan orang daripada meninggalkan sesuatu kewajipan. Sesuatu kewajipan terutamanya. Jadi dosa dia tu musanya gini-gini, dia akan diseksa gini-gini, akibatnya dalam dunia gini-gini disebut. Itu tarhib. Jadi banyak sekali sebenarnya hadis-hadis hak lagu ni. Bahkan kalau berkenaan dengan hadis-hadis fadail ni, boleh dikata tarhib ni, kalau kita kata bagi semua lah peratus lah, 50% sahih, 50% tak sahih secara umumnya. Lepas tu setengah-setengah amalan tu sikit sangat hak sahih, hak kebanyakannya tidak sahih atau maudhu pun sampai ke peringkat tu. Jadi berhubung dengan hak ni, soalan ni, adakah terdapat perbezaan ulama berhubung dengan keharusan menggunakan hadis-hadis dhaif? Jadi setengah ulama kata gini, setengah ulama kata boleh, setengah ulama kata tak boleh. Gitulah kira-kiranya nampaknya soalan dia tu. Adakah gitu? Ya, betul. Memang setengah ulama kata tak boleh secara mutlak. Untuk ni pun tak boleh. Apatah lagi untuk hukum, untuk akidah tak boleh. Untuk fadail amal pun tak boleh. Sebab apa? Fadail amal ni banyak dah. Hadis-hadis hak sahih. Padahal tu, hak tu pun tak terbuat lagi. Baik, sekarang ni kita nak tanya. Nah, kalau mengikut pendapat hak ni lah, mengikut pendapat hak ni, dia kata tak boleh secara mutlak. Ni imam-imam besar ni hak kata tak boleh ni. Imam-imam besar ni, imam Muslim, imam-imam, walaupun tidak pendapat jumhur, tetapi mereka mengatakan tak boleh secara mutlak. Sebab apa? Dia bahaya. Kalau tersebar benda lagu ni, hak banyak berlaku penyelewengannya kerana dibenarkan lah. Jadi kalau tak tutup pintu tu, boleh jadi bahaya. Itu mengikut pendapat mereka. Jadi tak boleh secara mutlak amalkan hadis dhaif, walaupun untuk fadail amal dan targhib dan tarhib. Ini satu golongan dia kata tak boleh. Jadi satu lagi golongan ni dapat jumhur, dia kata boleh asal dengan syarat. Bersyarat boleh pun. Hadis itu tidak dhaif sangat. Yang kedua, hadis itu tidak bercanggah dengan usul syariat ataupun hadis-hadis lain yang sahih. Tidak bercanggah. Dia sebagai penyokong lebih kurang serupa dengan hadis lain. Kalau ada pun hak dhaif saat ni, itu boleh pakai. Yang ketiganya, kita tak boleh i'tiqad bahawa ini betul-betul hak Nabi kata. Boleh i'tiqad. Dan mengharapkan pahala, tak boleh. Daripada buat tu tak boleh. Gak orang yang duduk buat amal hak ni, dia duduk nak pahala tu kan. Dan sikit sebanyak dia rasa Nabi tu kan, tak boleh. Tak boleh pegang gitu, putuh gitu. Itu syarat dia. Dan kalau hak dhaif sangat, tak boleh pakai. Itulah beberapa syaratnya. Kalau ada syarat tu, boleh. Kalau tak memenuhi syarat tu, tak boleh. Jadi kena tengoklah setara mana. Kita tengok setara mana. Jadi secara kasarnya kita boleh bahagikan kepada dua tu lah. Jadi hadis dhaif, kalau dalam istilah dulu, dalam istilah ulama-ulama dulu, dia pembahagian hadis ni sahih dengan dhaif. Maudhu' tak ada, kemudian sikit tu istilah tu ada. Bermakna hak dia sebut dhaif tu ada kalanya hak maudhu'. Orang kemudian ni khabar kau dhaif, sebenarnya tahap dia tu maudhu'. Tapi istilah yang digunakan oleh ulama mutaqaddimin, oleh kerana dia berbeza, hak mahu tu dia sebut dhaif juga, orang kemudian ni keliru.
Orang yang ngaji tak keliru, orang yang ngaji tak keliru. Hak keliru ni hak tak ngaji lah. Jadi untuk cermat kita kata, kalau dari segi dua ni hak mana lebih baik, kita terima kedua. Terima kedua. Cuma ni hak lebih cermat, kita kata tak usah lah. Baik, kita nak tanya, hak sahih, hak ada hak sahih. Bila ngadak cermin, baca gini-gini, baca. Ada seorang dua baca. Lepas tu bila nak masuk ke dalam kedai pasar, baca. Baca. Hak mana tahu tu lah. Berapa kerap? Dah. Bila nak tidur, ada baca tertentu. Ada, kita kata baca tertentu kan. Hak tu semua sahih. Berapa banyak lagi hak sahih? Berapa banyak lagi hak sahih-sahih? Jadi kalau kita amal hak tu pun tak habis-habis. Sekarang ni hak kebanyakan kita, hak tu pun tak amal lagi. Apa nak pergi kepada hak do'ahnya? Hak do'ah tu kadang-kadang ulama dulu kata do'ah, sebenarnya dia mau do'ah. Kita tak faham istilah tu. Jadi hak lebih baiknya tak sahlah. Sebab takutnya, takut jadi kadang-kadang ini realiti masyarakat kita. Hak do'ah tu dipegang lebih kemah lagi daripada hak soleh. Dia tak tinggal nak hak tu. Padahal hak tu tu kalau ia pun do'ah. Kalau ia pun do'ah. Jadi begitulah juga dengan targhib dan tarhib ni. Telajak-telajak tu, telajak dia nak suruh orang ni tak tinggal semayah, dia kata. Buat mari hadis tu lah. Dulu tersebar dengan meluah juga. Tersebar dengan meluah. Kalau tinggal semayah, asal semayah ke dia, kita pun tak apa ingat molek dah. Tertik dia tu seperti berzina dengan ibu dia. Kalau tinggal semayah kau ni, dia katakan hadis lah. Jadi nak suruh orang takut nak tinggal semayah tu, molek maksud dia kan. Tapi tak boleh, orang tak buat kerja lagi. orang tak buat tu. Tak boleh. Jadi padanlah. Dalam Quran ada sebut dah, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Apa demo masuk neraka saqar ni apa? Dia kata dulu kita tak sembahyang. Jadi dah tak sembahyang masuk neraka, cukup dah, padahlah. Tak payahlah reka. Hak sempat tadi tu tak payah. Kalau nak takut, takut dah. Yang pentingnya kita kena faham. Gapo dia kedudukan Quran tu kepada dia, dia tak faham molek tu. Jadi lebih takut kepada hak sa'ni lagi daripada hak Quran. Padahal adalah Quran ada, dia tak ngaji. Dalam Quran pun ada sebut dah masalah tak sembahyang ni. Nah, misalnya. Jadi kita kena pakai hak tu, hak dalam Quran, hak dalam hadis yang sahih. Kalau untuk beramal, hak dalam hadis yang sahih pada dah. Lebih daripada cukup. Bahkan sebahagian besar daripada kita ni tak amal pun lagi hak tu. Tak amal pun lagi hak tu. Jadi tak tahu. Tak tahu tu sebab tak mengaji kan. Kalau mengaji pun tidak semesti amal. Dia mengaji, dia lalu. Lepas tu dia tak ingat. Boleh jadi juga, dia tak amal juga. Jadi hak lebih cermatnya, kalau kita kata kita tak usah pakar. Kalau nak pakar juga, habis dulu hak sahih dulu. Hak tu lebih baik. Biar hak tu tak cukup lagi. Tak cukup lagi. Pasal kita kuat ni, tenaga kita ni lah. Ring kita banyak. Jadi kita nak buat lah. Baru ambil hak. Hak tu pun hak terpilih dengan syarat-syarat tadi. Jangan secara totok. Ambil semua tak kira. Tak boleh lah betul. Tak boleh, bahaya tu. Jadi setengah-setengah orang kata, jadi ulama-ulama kemah ni sahih kau doa ni, dia cara sangat. Kalau dalam bab halal haram, dalam bab hukum, kerana kita tak ambil berat masalah apa ni sahih kau doa, kau mau duk kau dalam perkara lain, termasuk cerita-cerita tentang Nabi. Hak tu lah banyak karuk ni. Hak tadi tu soalan tadi ada kaitan juga tu. Soalan Nabi kecek dengan bulan lah, Nabi begini-beginilah masa kecil dihitan dah lah. Itu sebab kita tak ambil berat. Siapa benda tu dipahami oleh orang rusak. Bahkan dia menganggap orang yang tak percaya tu tak percaya kepada mukjizat pula. Tu jauh dah tu pergi tu, macam akidah pula dia buat. Mana boleh hadis setara ni nak jadi akidah. Tetapi secara senyap-senyap, perlahan-perlahan dia jadi macam akidah, pegangan. Jadi pegangan pula. Ada kalau tidak duduk baca Yasin 3 kali ni 10 tu kan, dengan niat gini mari mana. Tapi orang duduk buat pegang kemah mi tu, kemah benda tu, sebab apa yang jadi kemah begitu? Sedangkan hak sahih banyak lagi dia tak buat. Banyak lagi dia tak buat. Hak tu dia tak tinggal.
mana lebih popular hot tu lagi dalam masyarakat. Itu bahaya hot tu kena lagu tu. Dengan sebab itu kita tak boleh memperkecilkan juga pihak ulama yang mengatakan tak boleh langsung pakai hadis dhaif. Sebab dia ada alasan dia sendiri. Dan alasan dia tu boleh. Cuma kita kena hormat juga pendapat ulama yang katakan boleh. Tapi boleh dengan syarat. Jangan bebas ikut sera gitu, tak boleh. Dengan syarat. Dia kena tanya dulu. Orang yang menyebarkan tu ni setara mana ni? Dhaif sangat ke tidak? Sekurang-kurang tanya. Kalau dia tak boleh royak dhaif sangat ke dhaif ke dah. Maknanya dia tak reti tu, kalau kita sebar saja je tu. Tak boleh, kita tak boleh pakai. Kalau dia boleh, ini dhaif tapi tidak dhaif sangat. Boleh. Tapi pada pendapat saya lah, hak semua molek-molek kalau nak buat lagu tu pun setelah habis dah kita buat hak sahih. Hak tu. Hak tu dulu. Hak sahih, hak hasan. Buat hak tu dulu. Nak tahu setara mana? Banyak. Hak doa Nabi, zikir Nabi, ajar lepas semayah saja pun buat apa banyak. Buat apa banyak. Hak tu, hak dalam sahih Bukhari ni, hak Nabi SAW kata merengai je hatta lidahnya kalau nak sebut. Tapi di dalam neracanya berat sekali. Berat sekali. Iaitu apa dia? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sahabat dia baca. Tak ada dah baca masa mana-mana, atas gapo pun, ketika mana baca. Hak tu paling ingat, tapi paling berat dalam neraca. Nabi kata. Hak tu dia ajar. Hak ni tak ada hak lepas maya ko. Ketika ni bila-bila masa tak ingat hal lain. Hak tu tak kaya, tak ingat. Mudah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Siapa dia doa? Tak apa. Padahal dalam Bukhari ada tu, penutup kitab dia dengan hak tu. Nak kaya mudah. Tapi yang tak apa. Duduk amal. Hak lagilah kalau dia bawa oleh ahli-ahli tasawuf, ahli-ahli tarekat lagi tu kat gom. Lagilah. Itu silap. Silap. Kita tinggal hak Nabi tak sepatutnya. Kena utama hak Nabi. Lebih kurang gitulah. Wallahu a'lam.